Wah, diwangkeliti men soga ne. Ne soga ne, dia diwangkeliti riale. Ya. Si riale. Ya, mai tisi lah yo. Biar melihwayan, aku hendak melihwayan riale ini ke dia ini kalau mana orang haya, dia ini aku hendak riale mesti. Oleh. Ah. Wah, tarikh tu apa sih? Tarikh tu aku gemil ya, gercil, aku hamak kerana ya aku. Eh. Tarikh tu aku kerana. Allah ni kuli lihat tuangki. Lihat tuangki yo. Lihat tuangki. Lihat tuangki. Udah riale mana gol aku dah bisi. Si wahyu gudem besi helhar. Hei. Berdorset si gudem besi. Mereka lah dorset. Ah. Oh, kemarin dia kamu degil tak? Ini kita degil macam kerana ya. Eh. Mereka dorset tu mana kerana? Nana. Allah. Dorset tu mana orang mana kerana? Surah kita degil betul ya. Surah kita degil betul ya.